tanya pada Dr. Jalani ni. Dr. Jai, duk biasa panggil Dr. Jai. Sebagaimana disebut oleh Dr. Azhar tadi berkenaan dengan usul oleh Yang Berhormat Tuan Guru Haji Abdul Hadi bin Awang dalam parlimen baru ni tu deh. Dianya usul tu adalah untuk lagi situ. Okey. Usul tu adalah untuk pindah Akta 355 kita. Sebelum pada pergi situ, aku nak tanya dulu. Nah, kitanya tahu dah bahawa undang-undang syariah ni adalah merupakan undang-undang yang terbaik. Memejalah. Kitanya berakidahnya macam tu. Undang-undang syariah hak tu hak turun hudud, hak tu hak turun kisos, hak tu hak turun segala-galanya daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada kita ni adalah merupakan undang-undang yang terbaik. Tapi nak tanyanya Dr. Jai, bakpo? Kenapa masih ramai orang yang menentang sampai ke saat ini? Apakah doktor yakin bahawa kanun hudud dan kisos ini mampu menyelesaikan gejala jenayah yang sophisticated pada masa ini? Apakah hudud ini darurat yang kita mesti laksanakan sekarang ataupun ada lagi ruang-ruang untuk kita tangguh lagi pelaksanaannya? Dipersilakan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Terima kasih kepada Tuan Moderator Dr. Azhar serta ahli panel seterusnya, tuan-tuan, puan-puan sidang hadirin mukminin. Mudah-mudahan dirahmati dan diberkati oleh Allah Taala. Undang-undang syariah adalah undang-undang yang paling baik. Tapi sebab apa masih ramai lagi orang yang menentang? Bukan sahaja di kalangan golongan yang bukan Islam, yang mana kita tak pelik kalau orang bukan Islam menentang, tapi juga di kalangan orang-orang Islam sendiri. Bukan sahaja yang menentang itu orang-orang yang jahil, orang yang tidak berpelajaran, tapi yang menentang juga sebahagiannya datang daripada golongan yang highly educated, orang yang berpendidikan tinggi. Bukan semata-mata berpendidikan tinggi, sebahagian daripada mereka adalah orang Islam, lawyer ataupun tokoh perundangan yang mahir dalam bidang undang-undang. Sepatutnya dia boleh buat comparison and contrast, dia boleh banding mana satu undang-undang yang paling baik. Tapi kenapa masih lagi ada golongan yang macam ini yang menentang kepada pelaksanaan undang-undang syariah secara 100%. Baik, sidang hadirin mukminin, kita boleh bagi dua. Yang pertamanya, andaian yang pertama ataupun jawapan yang pertama ialah mereka ni tak faham. Itu yang pertama. Yang kedua, mereka ni mempunyai perasaan iri hati ataupun dengki kepada kehebatan yang ada kepada undang-undang Islam. Baik, kenapa saya menjurus kepada dua jawapan ini? Yang pertamanya, kalau kita lihat, tak ada manusia dalam dunia ini yang akan menolak benda yang baik untuk diri dia. Tak ada. Kecuali orang tu sangat-sangat bodoh ataupun orang tu orang gila. Siapa-siapa pun tuan-tuan, kalau kita nak bagi duit dekat dia, dia mesti nak duit. Tuan-tuan kat sini berapa orang yang dapat BRIM? Kan? BRIM berapa ratus je? BRIM tu berapa ratus je. Tapi ramai orang kita sanggup beratur panjang sebab nak beberapa ratus. Hari tu kerajaan ada bagi satu orang pelajar dapat RM100. Kalau ada dua orang anak dekat sekolah dapat RM200. Saya duduk di Pulau Pinang, saya tengok macam mana mak dengan ayah ada yang sanggup ambil cuti sebab nak dapat RM200 tu, tuan-tuan. Maksudnya apa? Maksudnya manusia ni kalau ada pihak nak bagi duit dekat dia, dia akan terima dan dia nak kepada duit tersebut. Undang-undang Islam adalah satu undang-undang yang compensate, yang bagi ganti rugi kepada mangsa jenayah. Undang-undang secular, man-made law, kanun wada'i,
yang ada pada hari ini, dia bukan kata tak bagi, dia bagi. Ada yang kita panggil compoundable offences, tapi penekanan itu tidak sebagaimana penekanan yang dibuat oleh undang-undang syariah. Saya bagi satu dua contoh kepada tuan-tuan. Hari ini di Kelantan, saya duduk di Pulau Pinang, saya pergi berceramah merata tuan-tuan. Habis-habis ceramah biasanya akan ada orang jumpa saya sebab nak cerita personal problem ataupun family problem, masalah keluarga, masalah peribadi. Ramai datang jumpa saya. Antara yang biasa datang jumpa saya, masalahnya ialah masalah anak mereka berzina ataupun anak mereka terlanjur ataupun anak mereka dianiaya oleh lelaki lain. Ni yang banyak. Dan biasanya nama negeri yang disebut kepada saya, tempat di mana mereka akan sembunyikan anak perempuan mereka, ialah di pondok-pondok di Kelantan ataupun di tempat-tempat tertentu di Kelantan. Duduk di Pulau Pinang, takut nanti orang kampung tengok anak perempuan mereka mengandung, malu, maka bawa lari pergi Kelantan. Duduk di Kuala Lumpur, takut nanti orang satu taman nampak anak perempuan mengandung ataupun tak keluar lama, mesti orang tanya pasal apa lama tak nampak, maka dia orang bawa lari datang ke Kelantan, sembunyi di Kelantan. Tuan-tuan sekalian, benda ni berlaku daripada dulu sampai sekarang, cuma kita tak ada rekod yang rasmi, tapi banyak berlaku. Kita letak kat tepi kes zina, kita ambil kes rogol. Tuan-tuan sekalian, siapa yang bear the cost? Siapa yang terpaksa menanggung segala kos perbelanjaan, jaga anak dia, bawa lari pergi Kelantan, nanti dia beranak, nanti anak tu besar, siapa nak kena tanggung semua ni? Kerajaan tanggung tuan-tuan? Tak. Kerajaan tak tanggung. Si lelaki durjana yang merosakkan anak dara itu akan menanggung anak ini? No. Siapa? Tak ada orang lain melainkan si ibu dan si ayah. Anak baik pun dia tanggung, anak jahat pun dia tanggung. Anak dianiaya oleh orang lain pun dia terpaksa tanggung. Itu sistem yang ada dalam negara kita sekarang. Kita tak ada satu sistem yang boleh tampung, yang boleh compensate keadaan yang berlaku sekarang. Kalaulah si ayah dan si ibu orang yang kaya raya, itu cerita lain. Tapi berapa ramai dalam masyarakat kita, mereka datang daripada latar belakang keluarga yang susah. Dahlah susah wang ringgit, susah dari segi ilmu, susah daripada sistem sosial dan sebagainya. Maka tuan-tuan sekalian, sampailah anak tu lahir. Anak tu lahir, mak dengan ayah lah nak kena tanggung apa semua ni. Anak dah rosak, dah terlanjur dan sebagainya. Sampailah kepada cucu tadi yang lahir secara tidak diingini itu, akhirnya sampai ke tahap mereka baligh dan sebagainya. Dalam sistem syariah yang kita ada sekarang, tuan-tuan sekalian, kalau orang tu dia menyebabkan perempuan tadi mengandung, dia merogol perempuan tersebut, maka sistem yang ada pada kita sekarang ialah dia mesti bayar ganti rugi. Dia mesti bayar ganti rugi. Dan ganti rugi itu antaranya ialah 1/3 diat, iaitu 200 ribu lebih. Kita 2-300 pun kita nak duit, apatah lagi kalau 200 ribu ringgit tuan-tuan sekalian. Kemudian kalau anak tu lahir, anak yang tak diingini, anak yang tidak sah taraf tu lahir, maka si lelaki yang durjana itulah yang wajib menjaga anak berkenaan. Maksudnya dari segi pembayaran nafkah dan lain-lain. Ada orang tanya dalam satu perbincangan, dia kata kalau si penjenayah tak mampu, kita kata bahawa ada satu qaul dalam fiqh yang mengatakan bahawa keluarga si lelaki itu yang wajib membayar pembayaran tersebut. Ada orang kata itu zalim, sebab yang buat jahat lelaki itu, takkan kita nak biar keluarga dia yang menanggung segala pembayaran tersebut. Saya bagi pilihan. Saya kata sekarang ni, mana lebih zalim? Mana lebih zalim? Si perempuan itu diperkosa, dia sudah dianiaya, dia traumatized, dia trauma,
dengan jenayah rogol yang dilakukan oleh lelaki yang durjana. Dia sudah trauma, keluarga dia trauma, dibebankan lagi dengan bebanan keuangan. Mana lebih zalim? Sistem yang ada dalam undang-undang negara kita tidak membantu keluarga berkenaan dari sudut keuangan. Mereka lah yang terpaksa support, keluarkan duit sendiri, sehinggalah anak yang tak saraf itu besar, tuan-tuan sekalian. Maka sebahagian fuqaha berpendapat bahawa jikalau penjenayah itu dia tak mampu, maka hendaklah keluarga dia yang dipaksa, diwajibkan oleh kerajaan untuk membiayai semua nafkah anak yang tidak sah taraf. Katalah kita buat andaian, kita tak ambil pendapat yang tersebut, ataupun keluarga si penjenayah pun tak mampu, maka bebanan itu diletakkan di atas bahu kerajaan yang memerintah untuk menampung segala pembiayaan. Mana lebih cantik? Mana lebih cantik? Sebab tu saya kata, tuan-tuan, hujah yang macam ni kita bawa kepada orang Iban, orang Iban boleh terima, orang Iban pun cerdik sekarang. Bawa kepada orang Kadazan, orang Kadazan pun nak undang-undang macam ni. Jadi cara explanation, penjelasan itu tidak sampai kepada golongan tersebut, sehingga menyebabkan ada pihak yang menentang. Menentang bukan membenci, tapi kerana tak faham kepada apa yang ada kepada undang-undang Islam. Itu satu contoh. Yang kedua, tuan-tuan sekalian, kita duduk terbayang, undang-undang sekarang dah elok dah. Kalau kita rasa undang-undang sekarang elok, saya bagi contoh yang kedua untuk tuan-tuan faham. Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya, iaitu siapa-siapa yang ada contohnya 200 gram cannabis, maka dia akan kena hukuman gantung sampai mati, mandatory. Siapa yang belajar undang-undang, kita panggil strict liability. Maknanya, walaupun dia tidak ada knowledge, tapi kalau pihak berkuasa, pihak pendakwa boleh buktikan pemilikan dadah tu ada dalam milik dia, walaupun dia kata dia tak jual dadah tu, tapi dia kira semacam dia mengedar dadah. Maknanya dadah tu ada dalam milik dia, 200 gram kena. Saya ada satu cerita, tuan-tuan. Satu keluarga ni, dia dah bercerai dah. Dah bercerai. Bila bercerai, mak kutu ayah, ayah kutu mak. Biasalah, kan? Anak dah besar dah, umur 20 lebih, umur 18, remaja. Bila anak ni teringat dekat ayah, anak kata mak nak pergi jumpa ayah, mak kata tak payah pergi, ayahmu jahat. Tak payah pergi, ayahmu jahat. Dia bagi buah tu. Ringkas cerita, satu hari si ayah ni dia telefon ke anak dia yang umur 23 tahun dengan 18 tahun. Dia kata, abang, ayah beli kereta baru, boleh tak abang ajak adik pergi Hat Nyai tukar sport ring? Ayah dah order dah sport ring baru, 4-4 sport ring baru dekat Hat Nyai. Agak-agak, tuan-tuan lah, budak remaja umur 23, 18, ayah nak bagi kereta, suruh bawa kereta daripada katalah Pulau Pinang pergi Hat Nyai. Agak-agak suka ke tak suka? Budak umur 23, oh, seronok bawa kereta pergi Hat Nyai. Bawa kereta pergi Hat Nyai. Sampai dekat Hat Nyai, tengok-tengok, ayah dia telefon. Ayah dia telefon dia jauh je. Dia kata, abang, kereta tak siap lagi, sport ring tak sampai lagi, abang tidur kat hotel. Tidur kat hotel, hantar kereta kat workshop. Ringkas cerita, dah siap apa semua, esok apa semua, beli pipe exhaust, sport ring baru, balik. Lalu ikut apa ni, immigration, custom apa semua dekat sempadan. Lepas dalam seminit dua daripada post tu, plaza tu, datanglah narkotik polis, bahagian narkotik serbu, tangkap. Bila tangkap, tuan-tuan sekalian, sebab dia orang dapat information, dapat maklumat, kata kereta tu bawa dadah. Polis ni, tuan-tuan, maklumat dia, dia orang biasa tak salah, betul, tepat, biasanya lah. Spot check semua dalam kereta tu tak ada dadah, tapi maklumat kata ada. Ambil masa beberapa lama,
akhirnya dia orang nampak chassis tu dibuat chassis lain. Makna antara chassis lama dengan chassis baru tu ada satu ruang jumpa dadah. Nak tanya tuan-tuan, apa nasib budak dua orang bila masuk mahkamah kena judge Section 39B Akta Dadah Berbahaya? Dua kemungkinan je, sama ada kalau lawyer bagus ataupun dia nasib baik ataupun sistem tu dapat meneliti dengan baik kes berkenaan, dia boleh lepas. Tapi kemungkinan yang kedua, dia berhadapan dengan hukuman gantung sampai mati mandatory hanya semata-mata kerana kenderaan yang dia bawa tadi, di bawah chassis tadi ada dadah. Strict liability. Polis tak perlu buktikan, pendakwaan tak perlu buktikan bahawa dia mengedar dadah. Cukup dengan exclusive possession. Cukup dengan pemilikan eksklusif. Dia bawa kereta, dalam kereta ada dadah. Cukup sekadar itu. Payahlah lawyer nak bersilat tuan-tuan. Sebab tu nak kena bayar dekat lawyer RM20,000, RM30,000 nak lepas kes-kes yang macam ni. Penganiayaan tuan-tuan sekalian. Dalam Islam, bila dia melibatkan nyawa, cara pembuktian dia jauh lebih ketat daripada itu. Dia tak semudah strict liability sebagaimana sistem yang dia ada sekarang. Mana lebih baik, tuan-tuan? Mana lebih baik? Budak tu dah lah keluarga dia, ayah dengan mak bercerai. Tapi dengan sebab sistem yang ada, dia terdedah kepada bahaya. Yang kedua, pihak yang tahu undang-undang Islam ni bagus tapi dia tetap lawan juga, dia tak mau undang-undang syariah tertegak. Soalan dia pasal apa? Fi qulubihim maradun. Dalam hati dia ada penyakit. Nak mudah faham, senang je tuan-tuan. Kita kalau hati kita ada penyakit, macam mana perangai kita? Adik kita beli kereta baru, sakit hati tak? Oh, sakit hati. Padahal sebagai seorang abang, sebagai seorang kakak, kalau adik kita ada kereta baru, kita tumpang seronok. Tapi sebab dengki, cemburu, iri hati, kita tak suka kalau ahli keluarga kita lebih daripada kita. Tapi orang yang baik hati dia, kalau adik-beradik dia lebih kaya daripada dia, mempunyai kesenangan yang lebih daripada dia, dia tumpang bersyukur di atas nikmat yang diperolehi oleh ahli keluarga dia. Tapi orang sakit hati ni tuan-tuan, dia tak mau apa. Bila undang-undang syariah diberi penjelasan yang sebenarnya kepada masyarakat, masyarakat akan mendapati, oh, sebenarnya undang-undang Islam lebih baik daripada undang-undang yang ada sekarang. Bila masyarakat tahu undang-undang Islam lebih baik daripada undang-undang yang ada sekarang, apa yang akan berlaku? Undang-undang yang ada sekarang sedikit demi sedikit akan dipinggirkan. Orang ramai dah tak mau dah undang-undang yang pelik yang dah ada sekarang ni, tapi masyarakat dia nak, majoriti akan mau undang-undang syariah menggantikan tempat yang ada kepada undang-undang sekarang. Sistem kita sekarang, kita mengamalkan sistem demokrasi. Sistem demokrasi tu apa? The authority of the people. Maknanya orang ni yang berkuasa menentukan. Jadi bila ramai orang dia nak kepada syariah, maka dengan sendirinya undang-undang yang mengarut yang dia ada sekarang akan diketepikan. Maka pihak yang memperjuangkan undang-undang civil dengan sendirinya akan terpinggir daripada masyarakat kita, dan mereka akan melihat undang-undang yang mereka benci itu, syariah itu, akan tertegak di atas negara ini. Wallahu a'lam.